Ramai ibu stres sebab rasa susu tak cukup. Tapi betul ke atau cuma mitos? Kalau baby kerap menyusu, maksudnya susu tak cukup? Mitos. Sebenarnya baby suka menyusu untuk comfort juga. Lagi kerap menyusu, lagi banyak susu dihasilkan. Saiz payudara kecil sama dengan susu sikit. Mitos. Realitinya, saiz payudara tak ada kaitan dengan jumlah susu. Yang penting, demand and supply. Kalau pump susu sikit, maknanya susu memang kurang. Mitos. Realitinya, baby lebih cekap dari pump. Jangan nilai penghasilan susu hanya dari botol pump. Ibu-ibu jangan risau kalau nampak susu tu sikit. Selagi baby menyusu dengan kerap, berat baby naik dan cukup lampin yang basah, itu tanda susu you all semua cukup.